Ready? Ready, Rat, bro? Nice one! Woo-hoo! Finally!
lane na ki. Blep. Kemana ke mas? Blep, bam jalan ni ni. Ya. Nama kadang lah nak tu. Nak awak ni apa tu? Sat seui kau pergi pinjam sat. Aku pun nak ikut ni. Sat sebat. Kebang lah tu om ni. Mana tu bang dan kisah? Saya langsung tunggu sesuatu.